Sabah merangkul 3 kejuaraan dalam aksi final bawah 16 tahun sekit remaja kebangsaan 100 Plus Division 1 Pusingan 1. Dua kemenangan itu disumbang Go Xuan Tong menerusi perseorangan bergu perempuan. Go Xuan Tong yang juga pilihan pertama tampak yakin sepanjang saingan final. Aksi perseorangan, beliau tidak berdepan masalah untuk menundukkan pemain Selangor Si Xiao Hui dengan kemenangan straight set 21-18, 21-10 untuk muncul juara perseorangan perempuan. Beliau kemudiannya turun beraksi dalam acara bergu perempuan di mana gandingannya dengan Casey Rin Rompok sukar untuk digugat bergu Selangor Si Xiao Hui Wong Ziyi apabila turut mengesahkan kemenangan straight set 21-19, 21-17. Daniel Adri Elversley turut memastikan Sabah muncul juara dalam perseorangan lelaki selepas pemain kelahiran Kota Marudu ini melakar kemenangan straight set ke atas wakil Johor Wee Yi Hen 22-20, 21-14. Game final tadi sangat ada tekanan sikit. Belum tahu cara permainan macam mana. Ada tekanan sikit jadi first set saya tunggu saja. Coach bilang dia sudah lawan main net. Sebab dia kalau dia senet balik dia akan leave half court dari sambil attack dulu. Kekecewaan Yi Hen bagaimanapun ditebus dalam acara bergu lelaki selepas gandingannya dengan Chong Jin Sun bangkit daripada kekalahan di set pertama untuk menang di dua set berikutnya 17-21, 21-17, 21-13. Dalam parit itu, Johor mengungguli kategori bawah 14 tahun apabila meraih 3 daripada kejuaraan. Dania Sofia Zaidi menyumbang 2 kemenangan menerusi perseorangan dan bergu perempuan. Manakala pasangan Toh Yi Hen, Wee Yi Tern muncul juara dalam saingan bergu lelaki. Hadiah kepada pemenang disampaikan Presiden Persatuan Badminton Malaysia BAM, Datuk Seri Norza Zakaria.